Dan kepada Mahdi. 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 Mahdi, you can do it, Mahdi. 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 Ada kembali memimpin emas di situ. Ada kembali memimpin emas. Mantap kali Mahdi membawa pingat emas, geng. Mahdi berjaya membawa balik pingat emas dalam acara 100 meter. Tahniah kepada Mahdi. Cuti, geng. Ya, geng. Sama-sama. Akhirnya bendera Malaysia menjadi tempat pertama dalam acara 100 meter.